So bermaksud sama ke tak sama? Sama tetapi wilayah asingan. Senang ke susah? Sama macam negeri-negeri Malaysia. Negeri lain tak, negeri asingan tak. Tetapi dalam negara yang sama tak? Itu maksudnya. Cuma dulu tak ada konsep negara. Konsep apa? Kerajaan. Faham kan konsep apa dekat sini? Contoh kerajaan? Melaka. Lain Melaka. Macam-macam. Good, Melaka.